Oh, mat ni lagi. Ni semua ni eh, parah. Tak kot. Alpha. Masuklah set. Kat left. A bomb has been planted. Tu orang baru. Wah, awal betul kau speed. Set. A bomb has been planted. Mana? Di. Eh sayang. La ilaha illallah, speed kit aku. Mana ada pass itu kan? Tak ada pass. Mana ni siap nak pergi mana? Tak. La ilaha illallah. Seorang start lah nak pergi mana siap. Wah, simfoni tu gila apa? Wah. Okey, Pak Tiang. Reload. Ah, Pak SG. Dua cakap gua bela. 14-1 awal. Reloading. Follow my lead. Apa? Bila. Mission accomplished. Reloading. Changing back.
adalah gila aku tombok ke kau ya, aku tak dapat. Virus semua. Hello. Kan. Mana kau yang? B satu lagi, ada lagi B. Lep tengok lep. B ada lagi. B. Okay mah. Tolong Fakir kan? Bahaya semua rush lah anak tu. Mission accomplished. Yeay, dapat key. Yeah, baby, yeah! Sembilan, three.